Hey guys, mesti ada di antara korang pengguna iPhone yang risau kalau iPhone korang kena curi kan? So, kat sini aku nak tunjukkan beberapa tips yang korang boleh gunakan untuk kurangkan risiko kecurian iPhone korang. Okay, jom! Okay, first kali semestinya korang kena enable korang punya Find My dekat korang punya setting. Macam Samsung pun ada juga bangunkan Find My Samsung. Dia boleh track korang punya handphone dekat mana-mana asalkan korang ada internet. So, untuk enable Find My tu, okay, first kali korang mesti onkan korang punya Find My feature dekat dalam korang punya iPhone. Find My ni basically sama je macam Samsung punya Find My Samsung tu. Kedua-duanya perlukan internet lah basically. Korang boleh find korang punya handphone kalau hilang ke, kalau salah letak kan, korang kena gunakan internet lah. Dua-dua korang boleh access melalui website, guna melalui laptop. Korang boleh surf kalau contoh iCloud, contoh iPhone, Find My iPhone, korang boleh surf gunakan iCloud.com. Dan kalau Find My Samsung pun, korang boleh pergi kat Samsung punya website, korang boleh search daripada situ. So cara korang nak set Find My to enable, korang kena pergi kat setting. Lepas tu korang pergi dekat korang punya Apple ID. Lepas tu dalam situ ada Find My, korang klik kat Find My tu, korang on kan. Sebab biasanya ada segelintir orang yang dia tak tahu pasal Find My ni. Bila handphone dah hilang, baru dia orang gelabah nak cari handphone dia orang, baru dia nak cari kat Find My ni. So kadang-kadang dia orang tak enable pun Find My ni. So korang kena make sure korang punya handphone dah enable lah Find My ni. So mudah untuk korang track handphone korang, tak semestinya hilang. Kadang-kadang korang salah letak, korang boleh track gunakan Find My ni. So standby siap-siap, okay? So confirm orang akan tanya, kalau nak guna Find My ni mesti kena ada internet. Mesti penculik tu akan off internet kan? Itu kita akan bincang kat step kedua. Okay, untuk tips kedua ni, korang kena make sure korang punya internet on sentiasa. Kalau nak make sure korang punya handphone tu boleh track melalui Find My. So, kebiasaannya bila penculik ni dah ambil handphone ni, dia akan switch off data lah untuk make sure dia tak boleh track kan. So, untuk pastikan yang korang punya internet tu tak boleh nak diakses untuk off oleh pencuri tu, korang kena disablekan control center tu bila handphone korang lock. Sebab bila orang nak offkan data atau onkan data, dia kena swipe down dekat control center tu untuk offkan data. So korang kena make sure bila handphone korang lock, control center tu tak boleh access. Sebab by default bila handphone korang dapat tu, dia memang boleh access control center tu even korang punya handphone lock. So korang kena make sure korang disable untuk access control center tu bila handphone korang lock. Cara dia mudah je, korang pergi kat setting, korang pergi dekat face ID and passcode. Dekat situ korang nampak ada control center, korang disablekan. Sebab dekat situ dia tunjuk allow access when phone lock. So korang kena make sure dia tak access lah, tak allow lah untuk access control center ni bila phone korang lock. So dari situ korang punya data internet tak boleh nak diakses bila korang punya handphone lock. So penculik tu dia akan off handphone korang. Settle dah, senang je step kedua ni. Sebab kadang-kadang ada yang tak tahu, dia orang tak lock access control center tu. So orang boleh senang-senang on ataupun off data handphone korang bila handphone korang lock. Untuk rekod, 89.65% kes kecurian adalah melalui apabila handphone korang di charge. Tak, aku tipu je tu. Tapi itulah, memang kebanyakan handphone ni hilang bila handphone tu di charge. Tengah charge, korang lupa korang letak mana. Ataupun bila korang charge kan, korang pergi tempat lain kan. So handphone korang tu senang-senang dia ambil daripada pencuri itu. So, untuk yang step ketiga ni adalah korang kena gunakan feature yang ada dekat iOS 14 yang baru release tahun lepas tak silap aku. So iOS 14 ni ada feature shortcut. Dekat feature shortcut tu dia ada automation. Dalam automation tu ada beberapa automation yang korang boleh set up untuk korang punya handphone. Banyak sebenarnya basic kat shortcut ni korang boleh gunakan. Bagi contoh, bila wifi off ke, bila wifi on ke, korang nak buat apa lepas tu, bila cocok kabel ke ataupun disconnect kabel ke, nak buat apa lepas tu. So korang boleh main-main kat situ lah dekat automation tu. Jangan korang tak guna lah, macam sia-sia, rugi je kalau korang tak guna. So untuk kali ni kita akan buat automation, iaitu bila handphone korang tu disconnect charger, korang punya data akan on. Sebab kebiasaannya orang akan charge handphone, dia akan offkan data, dia akan offkan wifi sebab tak nak bagi handphone panas kan. Melainkan kalau korang nak update backup ke, ataupun korang nak backup file ataupun upload iCloud, so korang kena cocok kabel dan juga on wifi. Tapi untuk kes kebiasaan, bila korang charge handphone, korang mesti akan off data dan off wifi. So untuk automation ni kita akan buat, bila korang cabut korang punya kabel tu, automatic data akan on. Dia akan annoying sikit lah bila korang charge macam biasa, tapi
why not kan, untuk keselamatan. Kita tak tahu bila kita punya handphone akan hilang. So kita mesti siap sedia lah, jaga-jaga. Senang je cara dia. Korang pergi kat shortcut, korang pergi dekat automation, korang klik dekat atas tu, plus tu, korang tambah automation baru, create personal automation. Dekat bawah sekali, dekat bawah sekali ada charger. So korang select charger tu, korang select is disconnect, tekan kat is disconnect. Lepas tu korang add action, dan korang search turn on mobile data. Okay, lepas turn on ni, korang just tekan next saja. Okay, kat sini korang akan tengok ada ask before running kan. So korang kena make sure ask before running tu korang disable lah, sebab tak nak kita kena, kita tak nak klik sentiasa untuk pastikan kita punya data on. So kita disablekan ask before running tu. Lepas tu siap, tu saja. Untuk tips-tips ni tak semestinya 100% korang punya handphone boleh selamat, tapi at least korang ada masa untuk korang cari korang punya iPhone tu. Kebiasaannya bila orang curi handphone ni, dia orang tak ada masa, dia orang tak boleh fikir panjang, dia orang akan ambil dan dia orang akan lari jauh-jauh. Kalau yang bijak sikit, dia orang akan off handphone lah, tapi kebiasaannya dia akan bawa lari jauh. So korang ada masa untuk detect korang punya handphone tu selagi mana korang punya data tu on. Kebiasaannya dia orang akan off handphone tu, tak pun dia orang akan jual sebagai spare part. Tak tahulah, kita tak tahu. Salah satu kekurangan iPhone itulah, korang nampak dia tak boleh nak set password bila korang nak off handphone. Kalau Samsung, bila korang nak off handphone korang, korang boleh set password. So dekat situ kekurangan iPhone, dia tak boleh nak set password. So kalau tak boleh nak set password, maksudnya kalau ada password, orang tak boleh nak senang-senang offkan handphone korang. So korang punya data tu sentiasa on, senang korang nak track. So aku rasa itu saja untuk tips kali ni. Tips yang sangat mudah dan sangat simple, korang mungkin boleh buat juga untuk iPhone korang, untuk keselamatan iPhone korang. So kalau korang rasa video ni berguna, korang boleh share dan subscribe channel aku, tanda support. Assalamualaikum.